Duduk kat sini. Assalamualaikum, salam sejahtera. Berjumpa lagi di channel saya, Bakri 69. Okey, kalau anda ikuti channel saya pada video yang mula-mula dululah, saya ada tunjuk buat patung ni menggunakan banyak sampah lah, benda-benda terbuang. Okey, ini botol sabun. Okey, kontainer sabun lah. Okey, dalam ni pun banyak kotak dan plastik-plastik saya sumbat lah. Okey, asal dia dulu saya buat ni sebab dia merang masuk ke kolam saya. Jadi saya nak bagi takutkan merang, saya mula buat patung ni lah. Kemudian saya bawa datang ke kebun ni untuk takutkan monyet. Okey, monyet kera. Okey, lagi satu, orang pun takut juga bila masuk. Okey. Kalau orang yang first time masuk tu dia takut jugalah. Tapi kalau orang yang dekat-dekat sini dah biasa main kat kebun saya ni, dia tak takut dah, dia biasa dah. Okey. Asal dulu Wolverine. Okey, kemudian saya upgrade muka dia jadi macam jin lah. Dia macam jin ada siung apa semua. Okey, ini lagi sekali saya nak upgrade muka dia menjadi muka yang barulah. Mungkin handsome sikit kot. Okey, jom. Ikut saya. Saya, okey. Okey. Hut. Tak. Mukuih dulu. Kita bubuh muka baru. Okey, siap. Mana muka dia? Okey, kali ini saya buat tok janggut lah. Okey, nampak. Okey, yang ni saya buat daripada pagak. Apa tu? Plastik pagak lah. Plastik pagak. Macam ni. Okey. Ni. Saya tarik keluar ni, kemudian ada yang bulu-bulu macam ni. Dan yang besar ni saya buat rambut dia lah. Okey, sekarang kita nak lekatkan muka dia dulu. Oh, ini sebab. Okey. Wah, janggut panjang. Okey, lekat muka kat sini. Ya. Okey. Okey. Balik dulu. Okey, sedikit. Saya tukarkan muka dia ni sebab bila muka duduk sama aje mungkin monyet dah kenal, ya, okey. Masuk-masuk dia tengok sama aje setiap hari kan. So mungkin lepas ni tukar baju dengan seluar lah. Okey, kita lekatkan muka. Yang ni. Saya ni. Curiga janggut. Okey. Kat ke atas pula untuk rambut dia. Kita buat simple-simple je. Kalau buat nak buat betul-betul eh. Baik pergi beli patung. Okey. Mana rambut dia? Tu dia rambut rockers. Dari depan. Tengok dulu. Simple-simple pun kena artistik jugalah. Kena kreatif juga. Benda-benda simple ya. Okay. Sama.
Yo. Macam. Oh. Oke, okay, siap. Ini ada wayang untuk gantung dia. Oke. Okay. Fuyu. Ambil belakang sikit. Lagi satu ah, patung macam ni kena perlu ubah-ubah dia punya posisi. Posisi dia kedudukan dia. Sehari gantung sana, kemudian dudukkan dekat sini, okey. Kemudian dudukkan dekat depan. Baru monyet tu dia mai dia tengok benda-benda tu berubah ah. Apa patung ni berubah tempat duduk. So dia ingat Yaril lah. Harap-harap monyet takutlah kan. Dulu saya mula-mula buat dulu dalam saya ingat dalam 2 3 minggu aja. Okay, lepas tu dia dah tak takut dah. Okey. Tapi tak apa, kita usaha juga. Dengan apa dengan usaha-usaha lain ikhtiar lain yang saya buat tu alhamdulillah lah monyet tak berapa kacau sangatlah kebun saya walaupun banyak monyet kat luar tu okey pokok-pokok tu kalau petang-petang ni banyak ah kadang-kadang dia masuk juga tapi dia kuranglah merosakkan apa buah pisang lah kadang-kadang dia panjat pokok juga pelepah-pelepah patah okey tu so, siap sat je okey kalau nak apa nak guna idea ni boleh lah. Just apa kita laminate saja print gambar muka kemudian laminate kemudian lekatlah buat patung ni kemudian lekat tak mau buat patung pun boleh lah gantung kat mana-mana buku baju cukup lah okey bukan suka-suka saya nak buat benda-benda macam ni semua okey saya ada tujuan dia lah okey sebab kebun saya ni jauh daripada kampung dan memang jarang saya mai lah seminggu 2 3 kali je kadang petang sempat saya mai so sebab tu saya buat benda-benda macam ni semua okey. Okey, sehingga berjumpa lagi. Terima kasih kerana menonton.